mengambil inisiatif untuk melihat kepada salah satu isu pasca COVID-19. Yang terkesan secara global iaitu pembuangan PPE terpakai daripada sumber orang awam. Sekalum tahniah dan syabas diucapkan kepada PPE Disposal Task Force Bersin di bawah naungan yang bahagia Profesor Dr. Muhammad Abdul Rusman Kaban, di mana Chancellor Pendidikan Inovasi dan diketuai oleh Dr. Muhiza Ruslan, di mana pengarah Institut Sains Islam serta kumpulan pendek dari pelbagai bidang yang merangkumi dengan kesihatan alam sekitar, perundangan, ekonomi dan juga fit. Round of applause for all of you here and your friends. Akhir kalam, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, sedangkan ini merasmikan Majlis Pelancaran Kempen Hashtag Musim Jaga Semua, program kesedaran dan pendidikan tempat pembuangan pelitup muka secara berkesan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.